200 gram butter cup, 250 gram cream cheese, 1 sudu besar overlet, 1 sudu teh Asian vanilla, 200 gram gula halus, 70 gram susu pekat manis, 60 gram nestum, 200 gram tepung gandum, 10 biji telur grade A, 150 gram coklat masakan pewarna coklat, pewarna hijau dan pewarna putih. Okey, bahan pertama yang kita masukkan mentega, kita masukkan semua. Okey, masukkan semua mentega ke dalam besen. Kemudian kita masukkan cream cheese. Kita masukkan overlet. Kita masukkan gula. Dan last sekali kita masukkan vanila. Kita putar dengan kelajuan yang tinggi, okey? Okay, adunan kita dah kembang. Lepas ya, kita masukkan telur satu persatu sampai habis ke 10 biji. Satu biji tu kita mixnya. Masukkan susu pekat manis. Kita mixkan dengan kelajuan tinggi. Lebihnya kembang ya. Masukkan tepung sedikit demi sedikit. Tepung mesti diayak dulu, okey? Kita mesti ayak tepung. Masukkan tepung sedikit demi sedikit. Dan kacau sekadar rata saja. Thank you.
tepung dah sekata. Kita kacau. Kita kau balikkan menggunakan spatula. Okey, coklat masakan tu kita cairkan dalam microwave selama 1 minit. Adunan tu tadi kita bahagikan kepada 3 bahagian. Okey, kita dah bagikan kepada 3 bahagian sama rata. Bagi adunan pertama, kita masukkan coklat masakan. Dan pewarna coklat. Okey, adunan kedua kita masukkan nestem. Kacau rata. Kita masukkan warna hijau. Adunan last sekali, adunan ketiga, kita masukkan esen vanila, 1 sudu kecil, 1 sudu teh. And kita masukkan pewarna putih. Sedikit aja, okay. Kemudian kita kacau sebati. Kira adunan ketiga tu plain aja, kita sih perlu sebab banyak warna, kita buatnya natural and tambah sedikit warna putih je, okay? Tiga adunan kita dah siap. Adunan plain kita sih warna putih aja, adunan coklat and adunan nestem. Kita sediakan 4 biji manuk kecil. Kita bahagikan kepada 4. Okay. Kita mulakan dengan adunan coklat. Kita buat coklat di bawah sekali. Okay. Kita dah bahagikan kepada 4 bahagian. Satu bahagian, satu lapisan. Okay. Oleskan loyang dengan kita dengan butter. Oles rata. Okay. Loyang kita dah sapu butter dengan sekata. Kemudian kita taburkan tepung untuk mengelakkan daripada kek kita melekat. Taburkan sedikit tepung. Lepas ya, kita ratakan tepung ya sekeliling loyang. Ratakan. Kalau mau guna kertas minyak boleh juga. Oleh kerana sudah kertas minyak, kita guna caratok. Caratok pun boleh pakai yang si melekat kek. Okay. Bila tepung dah sekata, yang lebih tepung tu kita buang. Sebelumnya kita panaskan oven kita
Kita pakai api atas sahaja. Kita panas 10 minit. Suhu 170. Okey. Dan ikut oven masing-masing juga. Kita panaskan 10 minit. Okey, kita masukkan kita punya coklat ke dalam loyang. Letakkan. Okay, kita ratakan. Okay, oven kita dah panas. Kita masukkan loyang ke dalam oven. Kita guna api atas saja, okay? Masukkan. Masak. Bakar sekitar 5 ke 7 minit. Okey, lapisan pertama kita tekan dengan penekan kek. Ratakan. Kemudian kita lapiskan lapisan kedua. Dalam lapisan coklat yang terakhir, yang keempat, kita tekan. Lapisan sudah kalah tu. Ratakannya. Okey, kita masukkannya ke dalam oven. Sama juga 7 minit. Lapisan pertama putih dah, tekan-tekan dengannya. Okey, kita masukkan lapisan kedua dan seterusnya ketiga, keempat. Ratakan macam biasa. Okey, untuk lapisan terakhir untuk warna putih, natural color, tekan macam biasa. Kita mesti tekan supaya rata and si bubble, si lubang-lubang. Okey, lapisan seterusnya kita letak warna hijau, lapisan nestem. Okay, kita masuk dalam oven. Okay, itu adalah lapisan terakhir. Kita ratakannya dulu.
lapis yang terakhir tu kita boleh corakkannya supaya dia cantik ke atas. Kita boleh buat bunga. Kalau mau simpan color banyak-banyak pun boleh. Kita pula simple je. Corak kita dah siap, and then kita masukkan dalam oven belit. Kita guna api atas bawah untuk last kali. Ambil masa dalam 5 minit macam ya. Okay. Kembalikannya ke dalam oven. Kita set ni punya api atas bawah. Kita ambil masa dalam 5 ke 6 minit untuknya masak. Okey. Okey, kek lapis kita dah masak. Untuk kek lapis cheese Nestum coklat kita. Okey, tunggunya sejuk baru kita keluarkannya dari loyang and kita potong tengok macam ni rupa dalam. Kek lapis cheese Nestum coklat. Okey, dah sejuk dah and dah siap. Tengok. Selamat mencuba, okay guys. Thanks for watching my channel. Jangan lupa subscribe, tekan bell untuk resepi kek lapis seterusnya. Bye. Assalamualaikum.